Kementerian Kewangan hari ini mengumumkan pelantikan Datuk Paddy Abdul Halim sebagai Ketua Pengarah Kas Tambaharu. Pelantikan itu berkuat kuasa pada 1 April 2019. Beliau menggantikan Datuk Seri Subramaniam Tolasi yang telah menamatkan tempoh perkhidmatannya pada 9 Mac 2019. Menurut kenyataan media kementerian itu, Paddy memulakan kerjayanya sebagai pengusaha kastam di Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM Negeri Perak pada 1983. Beliau juga pernah bertugas di beberapa cawangan dan bahagian di JKDM Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Ibu Pejabat sebelum dilantik sebagai pengarah bahagian pengurusan pematuhan pada 2011. Pada 15 Julai 2016, beliau dinaikkan pangkat sebagai penolong Ketua Pengarah Kastam Penguatkuasaan dan seterusnya pada 1 Julai 2017 menggalas jawatan sebagai Timbalan Ketua Pengarah Kastam Pengkastaman GST. PAS Sabah bersedia meletakkan calon untuk bertanding pada pilihan raya kecil PRK Parlimen Sandakan akan datang. Pesuruhjaya PAS Negeri Muhammad Aminuddin Aling berkata perkara itu diputuskan pada satu mesyuarat PAS Sabah di Kota Kinabalu malam Isnin. Bagaimanapun jelas beliau, keputusan akhir hanya akan dibuat selepas berbincang dengan beberapa pihak lain, khususnya PAS kawasan Sandakan dan anggota parti serta penyokong PAS di Sandakan. Kata Muhammad Aminuddin, PAS beranggapan bahawa dalam konteks demokrasi, pertandingan di PRK Sandakan adalah tempoh terbaik untuk bertanding selepas pilihan raya tahun lepas. Kerusi Parlimen Sandakan kosong selepas kematian penyandangnya, Datuk Stephen Wong Tin Fat, dipercayai akibat serangan jantung pada 28 Mac lepas.